Bila bismillahirrahmanirrahim, waktu saya menunjukkan tepat jam 1:01 petang. Jadi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam hormat, salam sejahtera, salam ul bismillah, salam Melaka maju jaya, rakyat bahagia menggamit dunia. Bijak laksana tuah, berani laksana jebat. Salam Malaysia madani dan juga selamat petang. Jadi dengan penuh kesyukuran kehadrat ilahi, sejambak bunga mawar, setepak bunga sirih, semekar senyuman, seindah pandangan. Bila tuan-tuan dan puan-puan, anda sekarang berada di majlis perkahwinan Raja Sehari, dan di antaranya Puteri Nur Aina Batrisha binti Haji Amiruddin, dan bersama pasangan pilihan hatinya Putra Azri Adham bin Abdul Halim. Bila pada hari ini Sabtu edisi 24 Ogos 2024 bersamaan 19 Safar 1446 Hijriah, ia bertempat di Dewan Citra Kasih 75450 Air Keruh Melaka, Bandar Warisan Dunia. Okey, bila tuan-tuan dan puan-puan, sambil-sambil anda menikmati jualan hidangan, saya nak bukakan satu segmen lah, segmen teka-teki ataupun segmen soal jawab agama. Okey, di mana di atas meja saya terdapat 12 gift yang nak diberikan kepada anda semua dalam soalan-soalan keagamaan dan juga soalan teka-teki. Okey, untuk sesi pembukaan yang pertama ni, saya nak bukakan teka-teki ataupun sesi soal jawab agama. Jadi syarat nak jawab soalan agama ni, syarat dia anda perlu hadir dekat konti DJ dekat saya ni, dekat depan sebelah pelamin, datang di sebelah kiri saya, bagi nama anda dan terus berikan jawapan. Soalan keagamaan yang saya nak kongsikan ni mudah saja, merupakan soalan sirah saja. Okey, sama-sama kita dengarkan soalan yang pertama. Jom sama-sama kita dengarkan. Jika anda ada jawapan dia, datang terus kat konti DJ, bagi nama anda dan terus berikan jawapan. Jadi kepada tetamu-tetamu yang baru saja sampai, selamat datang diucapkan. Kita persilakan masuk di balai penghadapan untuk bersama-sama kita menikmati juara pada hari ini dan juga bersama-sama kita merealisasikan yakni rumahku syurga untuk pasangan Raja Sehari kita. Okey, jom kita dengarkan soalan keagamaan yang pertama. Syarat nak jawab teka-teki saya ni ataupun syarat nak jawab soalan agama ni, syarat dia sekali lagi saya nak maklumkan, datang kat konti DJ dekat sebelah pelamin di sebelah kanan ataupun sebelah kiri. Datang kat sebelah kiri saya, bagi nama anda dan terus berikan jawapan. Apakah jawapan dia? Okey, soalan keagamaan yang saya nak kongsikan kepada anda ni, soalan dia berbunyi, siapakah sahabat Nabi yang suara capalnya kedengaran di dalam syurga? Okey, untuk hadiah yang pertama, kita nak bagi hadiah besar sikit lah, boleh? Hadiah besar. Saya kira lah hadiah ni dulu. Ada 12 hadiah di sebelah kanan saya ni. Okey, gift dia. Okey, Haji nak jawab belah sini. Okey, kejap jom sama-sama kita dengarkan. Okey, tuan, jap. Tuan Haji daripada nama siapa ni? Jaiz. Tuan Jaiz, daripada mana tuan? Cendera. Cendera. Jasin, okey, Cenderah Jasin. Okey, Tuan Haji Jaiz, boleh tak sebelum berikan jawapan, boleh tak berikan sedikit saja ucapan, sepatah dua kata, selamat patin baru ke, selamat menerima menantu ke kepada Cik Amiruddin kita, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah beri kesempatan pada saya ucapkan selamat patin baru pada pada anak buah saya. Semoga mereka bahagia sehingga ke anak cucu. Okey, kita dengarkan jawapan. Okey, dengar soalan dia Cik Jaiz. Siapakah sahabat Nabi yang suara capalnya kedengaran di dalam syurga? Bilal bin Rabah. Betul. Tepuklah tangan sikit. Okey, ni hadiah dia tuan. Terima kasih Tuan Jaiz. Okey tuan-tuan, soalan ni terbuka kepada anda semua maupun adik-adik kecil, abang-abang, kakak-kakak, pakcik dan juga makcik, ustaz dan juga ustazah, kira-kiranya ada dekat sini. Yalah, soalan agama kan. Terbuka kepada anda semua. Ada je jawapan dia, datang kat konti DJ dekat depan ni di sebelah kiri saya, sebab saya nak buat rekod video. Beri nama anda, kalau ada ucapan bagilah ucapan sikit kan. Kalau tak ada, terus berikan jawapan. Okey, soalan yang seterusnya. Okey, seperti biasa, daripada tadi saya kongsikan kita ada teka-teki dan juga soalan keagamaan.
Okey, yang pertama tadi soalan agama, yang kedua ni teka-teki biasa-biasa. Dengar betul-betul dan fahamkan soalan. Soalan yang pertama ni mudah saja. Tadi soalan keagamaan yang pertama mudah je kita bagi, pak cik kita dapat jawab. Soalan teka-teki biasa-biasa, saya nak bagi yang mudah juga. Yang nombor 2, nombor 3 kan ada susah-susah sikitlah eh. Okey. Soalan teka-tekinya berbunyi, sering dikembalikan tetapi tidak pernah dipinjam. Apa dia tuan-tuan? Soalan dia, sering dikembalikan tetapi tidak pernah dipinjam. Apakah jawapan dia? Okey, yang rasa-rasa nak tahu jawapan dia boleh tengok dekat Google. Carikan dekat Google apakah jawapan dia. Kita bagi masa dalam 2 minit lah. 2 minit, kalau tak ada jawapan kita tukar soalan keagamaan. Pasal tengok macam minat je soalan agama ni kan. 2 minit eh. Soalan dia berbunyi, sering dikembalikan tetapi tidak pernah dipinjam. Apa dia tuan-tuan? Okey, baiklah tuan-tuan dan puan-puan, sajian kita hari ini telah disajikan oleh Damia Yusof Catering yang datangnya daripada Kampung Gangsa, Durian Tunggal, Melaka. Dan seterusnya kita ada Lempeng Kelapa daripada Zaizera Enterprise yang datangnya daripada Duyung, Taman Desa Duyung. Okey, kita bersama dengan adik kecil kita. Adik nak jawab. Adik nak jawab teka-teki biasa-biasa tadi. Okey. Adik, siapa nama? Akil Haziq. Akil Haziq daripada mana Akil? Selangor. Selangor. Okey Akil. Soalan dia berbunyi, sering dikembalikan tetapi tidak pernah dipinjam. Apa dia? Terima kasih. Terima kasih, betul. Tepuk tangan. Okey, terima kasih Akil. Okey, soalan-soalan teka-teki ataupun soalan-soalan keagamaan ni sambil-sambil saja saya buat, sambil pengantin kita sedang menikmati jualan hidangan. Kita tak ada acara ataupun berkaraoke dekat sini. Daripada pagi tadi kita ada mulakan dengan qasidah Jadi sambil-sambil tu saya selitkan dengan soalan-soalan agama dan juga teka-teki biasa-biasa. Okey, seterusnya, yang ketiga kita teruskan dengan soalan keagamaan. Dengar betul-betul dan fahamkan soalan. Okey, soalan keagamaan ni ada kena mengena dengan cerita tentang peristiwa Isra' dan Mi'raj. Siapa pernah dengar peristiwa Isra' dan Mi'raj? Saya rasa semua pernah dengar. Tiap-tiap tahun kita dengar, sama ada kita boleh tengok dekat kaca-kaca TV, media sosial kan. Kalau tiap-tiap tahun kita tak dengar pun, hari-hari kita boleh tengok. Ada kena mengena dengan cerita tentang peristiwa Isra' dan Mi'raj berkenaan dengan kenderaan. Dengar betul-betul soalan dia. Soalan dia berbunyi, apakah kenderaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semasa peristiwa Isra' dan Mi'raj? Adik nak jawab. Okey, nampaknya ada satu jawapan. Nampak soalan agama ni laju je. Okey, awak siapa nama ni? Muhammad Azhar Zafran. Muhammad Azhar. Azhar. Okey, Azhar. Awak daripada mana Azhar? Batang Melaka. Batang Melaka, daripada Melaka juga. Okey Azhar. Kalau awak betul, awak ambil terus hadiah ni. Nampak ni. Dia tulis sini vacuum. Vacuum apa dia tak tahu. Okey Azhar, soalan dia ada kena mengena dengan cerita apa ni, peristiwa Isra' dan Mi'raj berkenaan dengan kenderaan. Okey Soalan dia berbunyi, apakah kenderaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semasa peristiwa Isra' dan Mi'raj? Apa dia Azhar? Buraj. Awak kunci jawapan dia. Kalau awak nak tukar, cakap nak tukar. Kalau nak kunci, kalau betul, awak kena cakap kunci. Apa jawapan dia tadi? Buraj. Buraj. Okey, awak kunci ke nak tukar? Kunci. Betul. Okey, itulah, terimalah hadiah. Tepuk tangan. Buraj lah jawapan dia. Okey, bagi je dapat. Bagi je dapat Okey, tak apa. Okey, kita ada satu lagi. Kita nak bagi dalam beg putih ni ni berat ni. Ni bukan biasa-biasa. Okey. Teka-teki biasa-biasa. Kita baru habis soalan agama. Sekarang ni kita akan teruskan dengan teka-teki biasa-biasa. Dengar betul-betul dan fahamkan soalan. Tuan-tuan, soalan dia berbunyi,
apakah yang akan dipotong bila ia sudah pendek? Apa dia? Apakah yang akan dipotong bila ia sudah pendek? Syarat nak jawab teka-teki ataupun soalan agama, syarat dia boleh datang kat konti DJ di sebelah kiri saya, bagi nama anda dan terus berikan jawapan dia. Apa dia tuan-tuan? Jadi selamat datang kepada para tetamu dan para jemputan yang baru sampai. Kita persilakan masuk. Selain hidangan daripada Damia Yusof Catering, kita ada juga dapur Kak Long. Kita ada 22 cookies. Kita ada dessert di sebelah ujung sana. Tak silap saya tadilah, pelbagai jenis kek yang dihidangkan di sana boleh dapatkan. Dan juga kita ada lempeng kelapa daripada Saiz Zira Enterprise, daripada Encik Muhammad Saiful Bakhtiar, yang dihidangkan di sebelah kanan juga. Dan seterusnya kita ada ais krim yang datangnya daripada ais krim Bang Bills. Silakan anda boleh dapatkan ais krim di sana. Kepada anda yang nak jawab soalan, boleh datang terus kat konti DJ. Sekarang ni sedang berlangsungnya teka-teki biasa-biasa. Soalan dia berbunyi, apa dia tadi? Apakah yang akan dipotong bila ia sudah pendek? Kita bagi masa seminit saja. Kalau tak boleh jawab soalan ni, kita akan tukar soalan lain. Okey, dengar betul-betul. Apakah yang akan dipotong bila ia sudah pendek? Apa dia tuan-tuan? Cepat. Dia dah pendek baru kita potong. Selagi dia panjang, tak potong lagi lah. Apakah yang akan dipotong bila ia sudah pendek? Saya akan selang-selikan dengan soalan agama. Lepas tu soalan teka-teki biasa-biasa. Okey, tinggal beberapa saat saja lagi daripada satu minit tadi. Apakah yang akan dipotong bila ia sudah pendek? Okey, soalan ni masih diteruskan. Masih lagi diteruskan. Siapa nak jawab boleh datang kat konti DJ terus jawab. Kita akan teruskan dengan soalan agama. Dengar betul-betul soalan agama tuan-tuan Ada je jawapan dia, datang terus. Datang lari terus dekat konti DJ. Duduk berdiri di sebelah kiri saya, bagi nama dan terus berikan jawapan. Okey, soalan keagamaan dia berbunyi. Dengar betul-betul. Saya nak nama-nama Rasul. Saya nak 5. Okey, soalan dia berbunyi, sebutkan 5 nama Rasul Ulul Azmi. Yang pertama apa? Kedua apa? Ketiga apa? Keempat apa? Kelima apa? Kalau tak hafal boleh bawa kertas ataupun handphone bagi anak baca nama-nama. Okey. Kecilnya. Okey, awak siapa nama? Fatih Are. Fatih. Fatih. Kita bersama dengan adik Fatih. Dia nak berikan nama-nama, 5 nama-nama Rasul. Okey, Fatih. Fatih daripada mana ni? Daripada Melaka. Daripada Melaka. Okey, Fatih. Acik duduklah. Soalan dia Fatih, soalan dia berbunyi, sebutkan 5 nama Rasul Ulul Azmi. Yang pertama Fatih? Rasulullah. Rasulullah. Okey, Rasulullah. Yang nombor 2? Dia ada 5 jeng. Okey, yang pertama tadi apa Fatih? Rasulullah. Yang pertama Rasulullah, yang nombor 2? Dia yakin je boleh jawab tadi kan? Boleh tak? Boleh jawab tak? Okey, adik Fatih pergi dekat ibu ayah dulu, ambil jawapan dia. Dah ada kan datang kat acik tau. Terima kasih adik Fatih. Okey, ni hadiah dia Okey, kita ada lagi. Siapa nama awak ni? Khairin. Khairin. Okey, Khairin. Say hi dekat situ sikit. Hi YouTube, cakap. Hi YouTube. Okey, Khairin. Saya nak 5 nama-nama Rasul Ulul Azmi. Yang pertama, Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Muhammad. Betul. Terimalah hadiah gift daripada saya dan tuan rumah. Sama-sama kasih. Khairin. Mudahnya Okey, kita ada lagi. Kita ada lebih kurang 6, 7, 8. Ada 8 hadiah daripada 12 hadiah tadi.
Saya nak kongsikan satu saja lagi, lepas tu kita akan mainkan lagu. Okey, tuan-tuan, kita teruskan dengan soalan agama eh. Okey, lepas satu soalan ni dah dapat jawab je, kita berhenti untuk mainkan lagu. Dengar betul-betul dan fahamkan soalan. Soalan dia ada kena-mengena dengan cerita yang mula-mula soalan agama tadi, berkenaan dengan peristiwa Isra' dan Mi'raj. Yang tadi tu berkenaan dengan kenderaan. Okey, betul eh? Adik kita dah dapat jawab tadi, buruk kenderaan dia. Cerita dia sama je, peristiwa Isra' dan Mi'raj juga menceritakan tentang solat. Tapi soalan dia dekat sini, di manakah Nabi Muhammad SAW berada ketika beliau menerima perintah solat? Di mana dia berada? Ini soalan dia. Soalan dia berbunyi, di manakah Nabi Muhammad SAW berada ketika beliau menerima perintah solat? Awak nak jawab? Yes. Jom sama-sama kita dengarkan. Okey, awak siapa nama ni? Amirul Ashraf. Amirul Ashraf. Apa hubungan awak bersama dengan pengantin kita ni? Ya, adik pengantin lelaki. Adik yang bongsu. Adik yang bongsu. Okey, boleh tak berikan ucapan sikit dekat abang awak tu? Selamat pengantin baru ke? Silakan. Selamat pengantin baru. Semoga perkahwinan diberkati, dikekalkan sehingga ke jannah. InsyaAllah. Okey, merupakan adik bongsu. Siapa nama tadi? Amirul. Amirul. Maknanya daripada Kedah lah eh. Kedah dekat mana ni Amirul? Alustar. Alustar. Okey, kita tak nak tanya banyak lagi. Kesini sikit. Okey, soalan dia berbunyi Amirul. Di manakah Nabi Muhammad SAW berada ketika beliau menerima perintah solat? Silakan. Sidratul Muntaha. Betul. Okey. Tepuklah tangan. Okey, itu saja dulu setakat ni. Kita ada lebih kurang 3, 4, 5, 6, 7. 7 hadiah yang akan diberikan kepada anda sebentar saja lagi. Jadi sama-sama kita berhibur bersama dengan lagu-lagu permintaan daripada pihak tuan rumah kita. Kita berhibur seketika bersama lagu pengantin lah daripada Anita Sarawak, khas untuk anda. Terus seperti kami, pastinya menghiburkan untuk anda.